بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Radina billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Tuan-tuan, puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya-Allah tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan, malam ni merupakan malam yang pertama kita memulakan pengajian bulanan kita dengan saya lah. Yang pertama yang mana kita memilih untuk dalam bulan-bulan uh, dengan saya ini untuk membicarakan perihal kisah-kisah uh, yang terdapat di dalam hadis uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tentunya kisah-kisah tersebut uh, saya cuba untuk cari yang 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 berstatus yang kuat dan juga yang ada beberapa intisari yang sesuai yang kita boleh ambil sebagai pengajaran kita dan ala-ala kita berkuliah kan Kemudian yang keduanya saya ada cari dah. Ada beberapa lagi yang saya cari, ada yang ada yang saya dah compile dah. Macam ni. Saya saya kumpulkan beberapa yang sesuai yang saya rasa bu, um, boleh dibicarakan dalam bentuk kuliah. Maka saya dah compile dan masukkan dalam bentuk macam nilah. Ya, uh, uh, sendiri punya lah ni bukan kata saya bukan kata kita apa nama ni rujuk macam mana? Bukan kata kita ada kitab mana-mana, tidak. Uh, tapi kita dah compile-compile jadikan foto stick jadi lagu ni lah. Kalau tuan-tuan berhajat uh, nak nak serius, bolehlah saya tinggal kan. Tuan-tuan putus stick kokolah sambil kita mengaji ni kita nak rujuk nak tanda-tanda apa ke senang kan. So, so, agar kita balik rumah ada benda. Uh, saya insya-Allah saya akan uh, sehabis bolehlah kita buat agar uh, pengajian bulanan kita ini dia jadi satu pengajian yang bermanfaat kita dapat cerita kita dapat ibrah dia dan kita dapat apa yang intisari dalam tu mudah-mudahan. Saya uh, kaedah saya yang pertamanya kita cuba pilih hadis-hadis yang kuat yang dalam sahih Bukhari dulu. Tidak bererti kita merendahkan hadis uh, riwayat imam-imam yang lain tidak. Cuma ialah uh, satu sebab riwayat Bukhari paling kuat dan uh, kita berkuliah ni uh, tempoh kita terbatas. Dan jadi kita so, Imam Bukhari dah saring sikit-sikit kat kita dah. Jadi kita boleh ambil. No dia kaedah dia begitu tuan-tuan hadis ni tuan-tuan dengar kau saya rasa macam oh dia kena tunduk sikit eh ya. saya kena angkat ni sikit angkat sikit kaedah dia tuan-tuan hadis ni hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dia melalui proses yang sangat unik dan tuan-tuan kalaulah semua sistem sejarah ataupun sistem penceritaan atas dunia ini mengikuti sistem hadis maka hari ini kita tidak akan bergaduh dengan perihal sejarah-sejarah yang kita tak pasti betul ke tak betul. Hmm? Puteri Gunung Ledang ada ke tak ada? Tak tahu. Ha? Eh? Apa nama ni? Hang jebat betul ke tak betul? Tak tahu. Boleh kata ada orang kata betul, ada orang kata palsu dan sebagainya. Pasal tradisi yang dibawa, jalan yang dibawa itu tak se tidak seunik ataupun tidak sekompleks jalan hadis. Seperti mana yang dilalui oleh para muhadisin. Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggalkan banyak khazanah. Nabi kata taraktu fikum amrayn lan tadillu ma intamasaktum bihima kitabullah wa sunnatun nabi. Ya, aku tinggalkan dua perkara yang kamu tidak akan tersesat selagi mana kamu berpegang kepada keduanya, kitab Allah dan sunnah tidak sunnah aku kata Nabi. Lepas Nabi dah tak ada para sahabat mengembara menyebarkan para, uh, banyak hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian disambung oleh anak-anak murid sahabat. Uh, golongan-golongan tabi'in ulama-ulama yang besar ke era itu Abu Muslim Al-Qawlani, Imam Syahambi dan sebagainya tu era itu. Kemudian turun sikit lagi ke bawah. Dia mai zaman Imam apa nama Akmash, mai Imam Ibn Shihab Az-Zuhli. Ni semua imam-imam yang besar ni tuan-tuan. Ya. Dan zaman itu juga kebetulan kerajaan yang ada pada masa itu, pemerintah pada pada yang ada pada masa itu dia ambil berat. Dia concern. Dia kata hadis ni pula lama ni pula ramai perawi dia meninggal. Syahid dan sebagainya. Maka we need to do something. Kalau tidak dia akan hilang. Maka pemerintah pada masa itu ialah pemerintah Umayyah. Bukan semua. Umar Abdul Aziz. Yang naik khalifah pada tahun 99 Hijrah. No? Uh, sembilan, kita ingat uh, 99 Hijrah. Ini kira... Uh, Bani Umayyah bermula tahun 40 Hijrah. Ha nah, ni tuan-tuan main dengan saya pada malam tamu ni, kita akan ikut betul-betul ni. Pani tuan-tuan uh, habis dengan saya sama ada saya meninggal dulu ke tuan-tuan meninggal dulu ke ataupun kita habis dulu InsyaAllah saya nak pastikan agar tuan-tuan keluar daripada pemikir uh, daripada kuliah kita ini dalam kepala kita ni clear timeline Islam no uh, kita clear barang itu uh, agar kita tak jadi serabut ulama ni duk tak mana sahabat ni duk tak mana tabi'in ni duk zaman mana kita nak susun bagi clear di samping kita belajar hadis kita dapat cerita saya nak kita clear bab-bab ni jadi, lepas ni insyaAllah tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak putus tik, saya tinggalkan Ustaz Anay. Ataupun tuan-tuan ada satu buku noto, tapi tak tak perlulah buku noto. Ingat, conteng tepi-tepi ni lah. Ha? Ha. Baik. Maka, 40 uh, 40 hijrah uh, naik uh, Bani Umayyah dalam era itu. Uh, Muawiyah bi-abi Sufian. Dia berlaku macam-macam peristiwa lepas tu sampai ke tahun 60 hijrah, Karbala dan sebagainya. Tapi, tak apa. Tahun 99 hijrah, Umar Abdul Aziz naik. Bila dia naik itulah yang dia kata kita kena buat sesuatu lah. Nah, ya? dalam hadis ni maka dia keluarkan grant. Research grant. Bahasa kita lagu itulah. Ya. Satu dana untuk para ulama ni mengembara pi cari balik semua ulama-ulama hadis ni ambil riwayat daripada depa. Siapa dia? Imam Bukhari kah? Dak lagi. Imam Bukhari tak ada lagi pada masa ni. Beranak pun dak lagi. Siapa zaman ni? Imam Ibn Syihab Az-Zuhri. Ya? Ha. Uh, Imam Ibn Syihab Az-Zuhri. Baik. Imam Ibn Syah Az-Zuhri ni dia antara sezaman dengan dia Imam Nafi' a. Imam Nafi' ni anak murid Abdullah bin Umar nampak? Nabi Allah bin Umar anak murid dia Nafi' a. Antara juga anak murid dia adalah Ibn Syah Az-Zuhri Ibn Syah Az-Zuhri ni dia lah yang pihimpun Himpun, himpun, himpun tapi tak tak sempat Adalah beberapa ulama' yang buat Tapi yang keluar masterpiece The first master, masterpiece ini Dibuat oleh anak murid dia Siapa anak murid dia? Imam? Imam Malik Ah. Imam Malik buat kitab apa? Mengotak Mengotak Imam Malik tahun bila keluar Diterbitkan Mengotak Imam Malik Was published 159 Hijrah Yang nombor Maksudnya Imam uh, Umar Ibn Aziz pun tak sempat Umar Ibn Aziz dia meninggal 101 Proses ini disebut sebagai Proses Tadwin Maksudnya pihimpun balik semua Maka ada ulama-ulama yang dah buat dah Dalam makalah-makalah kecil Cuma yang kata masterpiece itu yang besar yang jadi rujukan fiqah rujukan segala-gala ni Imam Malik buat muwattah 159 Hijrah. Ya. Hmm. Imam Malik buat muwattah bukan daripada bukan arahan daripada Umar Abdul Aziz sebab Umar Abdul Aziz dah meninggal dah. Imam Malik buat muwattah ialah arahan daripada Khalifah Abu Jaafar Al-Mansur. Khalifah Abbasiyah pada masa tu. Ha. Nampak penising ya, tuan. Ping sikit noh patah balik. Umar Abdul Aziz wafat satu-satu Nah lepas tu main beberapa pemerintahan yang lain 130 132 Umayyah jatuh naik Abbasiyah naik Abbasiyah ni pemerintah yang pertama dia Abu Abbas As-Saffah dia perintah sampai tahun 140 140 ni dia dia meninggal adik dia naik Abu Mansur Abu Ja'far Abu Ja'far ja Al-Mansur Abu Ja'far ja Al-Mansur ni naik ha, zaman tu Imam Malik hiduplah ya? Imam Malik kena fitnah, kena pukul, kena rantai dan sebagainya. seringkah cerita, akhirnya Abu Jafar al nasr ni tahu yang orang fitnah Imam Malik, akhirnya dia banyak duit. Tunggu. Kepada Imam Malik, pampasan. Sebab kerajaan dia dah buat naya ke Imam Malik. No? Kerajaan dia dah buat naya ke Imam Malik. Cerita tu panjang lah. InsyaAllah. Kalau kita panjang umur, sambil-sambil kita baca hadis, kita akan selit cerita-cerita tu. Abu Jafar al nasr bagi satu duit yang banyak lah kepada Imam Malik dan minta Imam Malik buat satu kitab sebagai rujukan. Ha? Imam Malik buat muatak. Tapi bila Abu Ja'far al masur kata nak jadikan muatak ini rujukan nombor satu kerajaan Basyiah. Imam Malik tak setuju lah. Ha? Tapi dia buat juga kitab itu. Ha? Jadi muatak keluar 159 hijrah. Adakah Khalifah Abu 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 Ja'far al masur sempat tengok? Tak sempat juga. Sebab dia meninggal 158 Setahun lepas dia meninggal, siaplah muatak itu. Ha? Maka cerita tentang muatak ni tersebak luas. Masa tu ada seorang anak murid Imam Malik yang tak jadi anak murid lagi. Dia duduk ada di Mekah. Siapa dia? Imam Muhammad bin Idris Al-Syafi'i. Ha? Dia baru 9 tahun pada masa tu. Ha? Dia duduk di Mekah. Orang habaq kat dia. Hang kalau hang nak mengaji hadis sungguh-sungguh pada pada masa tu, Imam Syafi'i duduk di Mekah. Dia duduk mengaji dengan a uh, tok-tok guru di Mekah lah antara antaranya mufti-mufti Mekah ni. Dan dia belajar uh, dengan Bani Huzail, belajar bahasa Arab dan sebagainya Orang yang cadang dia, yang kena pergi mengaji hadis Dan warrior, champion hadis pada zaman kita ni, yang kena pergi Madinah Jumpa Imam Malik Tapi sebelum hampir jumpa Imam Malik, yang kena ada something lah Pasal kitab muatok ni bawa keluar tau. Eh? Maka dalam sejarah sebut, dia dapatkan uh, salinan kitab tersebut Itu keirah ulama' dulu Dia tak boleh putus tek, cuma ada orang yang ambil upah salin dan sebagainya tapi anda kulihal pendek cerita Imam Syafie dapat hafal muwatta Imam Malik. Berapa lama dia hafal ya tuan-tuan tebai tu? lagi Buat itu apa? 9 bulan. Dia apa? Ya? Dia pergi Madinah jumpa Imam Malik dia persembahkan hafalan dia, Imam Malik kagum dan sebagainya. Maka Imam Syafi'i bergurulah dengan Imam Malik, ha, tahun 160 Hijrah. Ha? Kemudian, Kak hmm, dia story shop, Imam Malik meninggal 184. Imam Syafie kena uh, pindah pergi Yaman kemudian Imam Syafi'i kena fitnah pula dia digari dirantai bawa pi sampai ke Baghdad pada masa tu masa tu khalifah dah baru dah mai ni dah Harun Ar-Rasyid dah masa tu ya kemudian Imam Syafi'i pun berkuru pula dengan anak murid Imam Abu Hanifah tinggal lagi awal tu nah ha? baik uh, saya nak bagi rangkaian cerita ni Dekat Baghdad dia jumpa uh, masa tu dia tak jumpa Imam Ahmad. Imam Ahmad bin Hanbal masa Hanbali ni orang Baghdad. Tapi masa Imam Imam Syafi'i mai mula tu Imam Ahmad tak ada. Imam Ahmad pergi belajar kat tempat lain kat Kufah. Lepas tu Imam Syafi'i lepas habis mengaji di Baghdad, dia belajar ilmu Imam Abu Hanifah dengan anak murid Imam Abu Hanifah. Apa nama dia? Uh, Qadi uh, Muhammad bin Hasan Syaibani. Ya. Yang sehari dua ni ada satu ustaz luar negara tu kata Imam Abu Hanifah tak pandai, Imam Abu Hanifah tak pandai tu. No bila orang nak jawab, dia blok. Orang nak jawab, dia tutup komen. Geram lah kita pun. Ya? dia kata, Imam Abu manusia cerdik tuan-tuan. Manusia yang sangat cerdik. Nak, nak, nak hurai yang tu, tak jadi kuliah kita. Tapi saya dah pernah cerita dah tuan-tuan. Tuan-tuan boleh buka balik dalam internet. Ada saya dah cerita dah. Khusus tentang Imam Abu Hanifah. Kecerdikan dia. Baik, tak apa. <coughs> Maka, apa nama ni? Lepas dia ada ilmu. Tuan-tuan tengok, Imam Syafi'i dia ada ilmu Imam Malik. Lepas tu dia ada ilmu Imam Abu Hanifah. Nah, kemudian uh, dia balik pi Mekah balik. Mengajar di Mekah. Nah, masa tu lah Imam Ahmad pi Mekah guru dengan dia. Ya. Huh? Uh. Lepas tu Imam Ahmad balik pi Baghdad a uh, 194 pemuda ini lahir. Ha uh, nah. Pemuda ni pun mengaji di banyak tempat dan sampai dia Baghdad dia berguru dengan Imam Ahmad dan beberapa rakan Imam Ahmad lah. Entah tok-tok guru dia macam Ishaq bin Rahuya. Ha, uh. lalat pemuda ni siapa? Imam Bukhari lah. Imam Bukhari yang lahir 194. Zaman imam yang saya duk cerita tadi tu, Ibn Syihab Az-Zuhri apa semua tu, dia pun dihimpun-himpun-himpun. Nah, ya. Tradisi sana lah. Aku bagi ke hang turun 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 an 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 tu kita mu an an turun, turun, turun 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 tu sampai zaman Imam Bukhari dipanggil zaman uh, kitabah dia kumpul dia masukkan dalam buku ha tu cerita dia tahun 200 hijrah ke atas Zaman itu, itulah zaman kutub sitah. Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmizi, Imam Abu Daud, apa semua tu. Maksudnya, mereka dah kumpul semua riwayat dah. Dan sebelum mereka nak masukkan dalam buku mereka, mereka cek dulu seorang, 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 seorang. Itu yang kita kata, jarhu wa ta'adil. Ha? Hari ni kita buat tak kaedah itu, tuan-tuan? Buat. Tuan-tuan pun buat hari-hari. Tuan-tuan nak beli barang kat Shopee. Apa yang tuan-tuan tengok selalunya? Kita buka kat review. Nak beli barang dekat uh, apa nama ni, food panda ke apa ke, tengok kedai, tengok lawa, tengok review dulu. Betul tak? Itu fitrah manusia. Kita nak tengok review dulu. Apa status kedai ni? Lagu mana? Lagu tu lah jarah watak Imam Bukhari ni dia tengok tu, dia review. Macam mana perawi atas dia ni, atas ni, atas ni. Okey. Okey, bila dia semua kuat, semua ni siqah apa semua ni, adil, babik apa semua ni. Maka status dia begini. Okey, ini tak kuat, ini mursal, ada terputih kat mana-mana. Dia tak sampai palsu. Okey, setiap dia begini. Begini, begini dan begini. Disusunlah. Nah, maka keluarlah kat kita. Pasca kurun ketiga itu, okey, dah, dah ada uh, list of kitab-kitab yang telah siap di, uh, di, di, apa? Bahasa kita apa? Dah telah difilter, telah ditapis, telah disaring oleh ulama-ulama sebelumnya ini. Nah, ha? clear lah sampai kat kita. Sampai kat kita lagi, kurun ketiga. Mai kurung keempat dia mai zaman uh, nama, Imam Ramah Hurmuzi. Ah ha, dia mula mula mula, mula wakulang pula. Okey. Hadis dah ada dah. Okey, nak wakulang hukum ada kat mana? Nah, wakulang. Wakulang, wakulang. Lepas tu kurung kelima dia mai zaman Qatib Baghdadi. Ah ha, dia mai pengistilahan pula. Baru bincang tentang sahih, dhaif, palsu. Dulu dah ada dah tapi tidak ada satu sistem yang kemas. Ya, dia mai zaman uh, apa nama Ibnu Salah kurung ke-7. Oh, lagi kemas dibincang lagi lagi dalam ada ha, lagi demai perkataan-perkataan Mutaraj apa semua ni keluar sampailah zaman Imam Nawawi Imam Nawawi kurang ke tujuh nah lagi meriah perbincangan hadis Imam, Imam, Nawawi buat syarah saya muslim saya muslim kurang ke tiga dia syarah balik turun sampai zaman Imam Ibn Hajar kurang ke sembilan oh lagi kemah bincang tentang hadis Imam Ibn Hajar buat talqisul habir bincang hadis-hadis ni di sudut di sudut matan dia pula tekstual dia pula macam mana nah? turun sampai Imam Suyuti kurun ke-10 dia mas dia dia kembangkan ke arah ilmu-ilmu fiqh dan sebagainya dan kita yang main kurun ke berapa ni 15 kita menerima se sebuah menu yang telah berlangsung 10 kurun lamanya yang terhidang di atas meja kita yang akan kita ceritakan pada malam ini dan bulan-bulan seterusnya insya-Allah selagi tak kena buang ah ha? <Sess> ha, ha itu tuan tadi duduk merepe apa ni buang ke buang ustaz nah ha, saya tak main dah lah kan terpulang kat tuan-tuan tak ada hak uh, hak feeling pun tak ada tak ada terasa-terasa apa tak ada nah eh? saya kaedah begitulah uh, setengah surau saya pi depa tak boleh terima bukan kata depa tak suka kita tak cuma dia tak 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 apa nak boleh ikutlah tak apa saya tu, tak apa saya surau lain nah, macam tu lah ya. nah eh? saya kaedah saya begitu tak ada ada nak terasa-terasa tak ada maju-maju apa tak ada nah tuan-tuan jangan simpanlah hati no abang ya? tak ada masalah nah no? ha, baik jadi saya ingat itu mukadimah boleh tahu tu sana. No? Tak, saya tak mau bincang banyak. Kita kita nak pergi pertemuan tu, wey. no? Ha. Saya ingat malam ni saya ajak saya nak cerita dulu Imam Bukhari. Tapi nanti dia jadi macam a uh, dia drag lama sangat nanti. Tapi saya akan selit jelah nah. nah. Imam Bukhari buatlah kitab saya Bukhari nah. Ah uh, saya Bukhari tu nama pendek nama panjang tu ajami asahi As-Sahih uh, As-Sunan panjang nama dia nah. Uh, apa nama ni? Uh, panjang nama uh, kitab Bukhari fi hayat fi hayati Nabi. Dia panjang sebab kitab saya Bukhari tu di kitab Jami' nanti saya ceritalah secara teknikal dia tu. Nah, saya tak boleh selit, saya tak boleh serta semua malam ni. Nanti kita akan padat sangat dalam kepala. Saya akan selit, selit, selit ikut kait, ikut masa yang sesuai. Jadi Imam Bukhari meninggal 256 Hijrah. Nah, 256. Sebab tu Imam Bukhari ulama kurun ketiga. Dia meninggal seorang-seorang tuan-tuan, malam raya. Nah, pasal apa seorang-seorang? Pasal orang pulau dia. Di penghujung usia dia dia kena pulau. Sebab Imam Bukhari kena pulau sebab fitnah ya, bukan sebab dia buat salah pun sebab fitnah. Fitnah apa? Fitnah mehnah khalqil Quran. Fitnah tu Imam Ahmad dah kena dah. Nah, di Baghdad. Tapi dia dia merawik sampai kena sabur. Ha? Ada dua tiga orang yang suka tengok ustaz-ustaz bergaduh. Ada tak? Ya. Tak. Ha? Ustaz elok ya. Tapi dia saja pikat pendek-pendek. Seolah-olah ustaz ni kata ke ustaz ni. Ustaz ni tak kata pun. Dia bagi contoh masa lain hari lain. Tapi dia bagi kena. Pasal dua orang ni boleh bergaduh. Dulu duk ada-ada orang, orang lagu ni. Ha? Kisah yang berlaku di Baghdad tu dah tutup dah. Imam Ahmad pun dah elok dah. Orang dah ra'i dah. Dah meninggal dah pun. Tapi bila sampai di Naisabur, orang cuba nak korek balik cerita Khalqil Quran tu dekat Imam Bukhari. Tanya Imam Bukhari. Imam, apa pendapat hang pasal Quran, Quran ini kalam ataupun makhluk ataupun bukan? Maka Imam Bukhari kata, apa nama nama Quran, kalamullah Full stop. Tapi mushaf, makhluk. Selesai. Tak. Dia pergi ambil hak ujung lah. Dia pergi habaq Imam uh, Yahya bin Yahya Az-Zuhli Dia kata tengok Imam Bukhari dia kata makhluk Tengok oh, tuan-tuan Dia tak ambil semua Dia ambil hujung Maka Imam Yahya bin Yahya Az-Zuhli ni tok, tok, guru di Nair Sabur Tok guru Imam Bukhari juga Tok guru Imam Muslim juga Dia dengar-dengar dia terbakar dan dan Kita siapa-siapa yang pergi mengaji dengan Bukhari Jangan main kat kurah Pasal dia sesak dah. Imam Yahya bin Yahya ni nama besar kat Nair Sabur Dia lah tok guru Imam Bukhari dulu Maka bila kata-kata dia ni orang dengar. Orang pakat pula Imam Bukhari. Antara lelaki yang stand belakang Imam Bukhari pada masa tu. Seorang lelaki nama dia Imam Muslim. Semua hadis-hadis yang dia belajar dengan Imam Yahya ni. Dia ambil balik semua. Dia buah belakang untar. Dia hantar balik. Kita ambil balik kat Saya tak mau. Saya ni ikut Imam Bukhari. Imam Muslim dia tegah. Ya? Yeah? Panjanglah cerita tu. Bukan Imam Yahya jahat. Tapi ni ni. Dua tiga orang mulut kutut. Oh, tapi tak apa-apa sebut orang tu. Geram. Masih lebih dia pergi pelagor ni. Kan? Pelagor, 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 pelagor. Dia tahu contoh tu dah selesai dah. Dia tahu contoh ni tu dah tutup dah. Tapi dia seronok orang bergaduh. Dia seronok nak pelagor. Apa pendapat ustaz pasal ustaz tu? Tak payah tanya soalan tu. Ya? Dan kita pun kalau boleh jangan jawab. Maksudnya benda tu menimbulkan fitnah. Benda tu akan menimbulkan huru hara. Mungkin kita jawab niat kita baik. Tapi akhirnya orang guna benda tu nanti tuan-tuan. Ha? Nah? Ha. Baik. Itu yang berlaku. Mem memori kena pulau. Sedih tuan, -tuan. cerita ke kewafatan Imam Bukhari sangat menyedihkan. Insya-Allah uh, malam bulan depan ke saya selit. Ha? bulan ni tak lelah pasal saya, saya bagi mukadimah panjang dah. Ya. Ha? Dia macam mana dia meninggal seorang-seorang, apa berlaku di kubur dia, lepas dia meninggal baru orang nampak kata dia betul. Tapi kuasa Allah sampai hari ini nama Imam Bukhari dibicarakan, dibincangkan. Nah, ha? baik. so kita nak mula pada hadis yang pertama riwayat Bukhari. Nah, ha? baik. Hadis yang pertama ni riwayat daripada uh, Anas bin Malik. Eh, riwayat Bukhari kan imam Malik dah. Atah, sahabat. Nah, kita panggil uh, asal rusanat, bawah madal rusanat. Maksudnya, riwayat atah tu maksudnya sahabat yang riwayat daripada Nabi. Riwayat yang bawah sekali tu bermaksud dia yang dia cek habis semua, dia riwayatkan masuk dalam buku dia. Kalau orang kata, riwayat Bukhari pun betul. Riwayat Anah betul tapi dia riwayat daripada Nabi. Maksudnya, orang paling atah dengan orang paling bawah. Bawah bermaksud orang yang masukkan dalam buku dia. Kita yang main kemudian ni, kita buka dalam buku kita, baca lah. Nah. Hmm. Kita tak ada sanad. Tak apa pasal Imam Bukhari dah check dah sampai kurung ketiga tu dia dah pastikan betul dia dah masukkan dalam buku dia. Nah. Ha. Hmm. Dalam ka kaedah hadis dia kan katalah nah uh, saya dah teliti semua hadis nah uh, nazartu kulli ri kulli rijalin aku dah tengok setiap satu lelaki dalam tu nah uh, apa nama ni wa akhrajtu biha aku keluarkan dalam kitab aku. Maksudnya bila dia dah check itu dia dah keluarkan dalam kitab dia bermaksud dia dah cek dah seorang-seorang. Ya. Ha, baik. Kalau kita nak ada sanad juga bonuslah. Nah, ha? ha, bonus. Tapi sebenarnya dia dah selamat dah sebab dia dah terkumpul dalam dalam sebuah kitab pada kurun ketiga. Ha? nah Baik, kita kurun ke-15 dah. Terus saya mula di pertama. Baik. Hadis-hadis yang saya pilih saya masukkan dalam photo stick saya ni adalah hadis-hadis -hadi yang uh, ada nilai cerita. Agar tuan-tuan mai kuliah saya ni saya tak mau bagi nak pening-pening lah kita pun tua-tua dah nak rehat-rehat kepala kadang-kadang kan saya bawa cerita kita dengar cerita tapi kita adalah isi dia juga tak adalah cerita saja cerita yang ada isi juga cerita yang pendek lah tapi ada-ada isi dia baik Anas bin Malik Anas bin Malik cerita Asabatin nas sanatun ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam sat, uh, manusia ataupun kami semua dalam satu zaman pada fi'ah ahdin nabi pada zaman ketika nabi duk ada ni kami satu ketika tu kena uji oleh sesuatu ya itu kemarau yang ber, bersangatan hujan yang lama tak turun panah yang yang sungguh-sungguh kita kata apa el nino aka la nino el nino el nino lebih kurang lah kan ni bulan 6 nak main pula ni panas no kita alhamdulillah Hujan kat isteri dia ni. Dua setengah tempat panas tuan-tuan. Panas sungguh-sungguh. No? Dulu panas kita boleh tahan ni, tapi lu panas yang tak tahan. Majoriti kita semua bil naik bulan ni dengan bulan lepas eh. Ha? Pasal buka ekon kuat. Bagaimana orang yang tak ada ekon dan sebagainya no? Sial. Baik. Satu hari, satu zaman, satu ketika tu kami diuji pada zaman Nabi. Saya nak sebenarnya cerita. Nah, no? tak apalah. Uh, satu hari fa banainan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaktubu fi yaumil jumuah. Ya, satu ketika dalam era duk panas-panas tu, uh, lama lah panas tu lama berbulan-bulan. Satu hari itu, hari Jumaat. Nabi tengah bagi khutbah Jumaat. Nah, Nabi tengah yaktubu fi yaumi jumu'atin. Nabi tengah bagi khutbah Jumaat. Qama a'rabiyu. Tiba-tiba bangun seorang lelaki. A'rabi. A'rabi ni apa? Laki badui. Arabi orang Orang kan? Arabi laki badui, laki pendalaman. orang-orang ya? pendalaman. Orang pendalaman ni tuan-tuan memang depa ni kahak sikit. Depa ni adab kurang sikit. Tapi Nabi meraihkan depa walaupun depa kurang adab. Sebab uh, Nabi meraihkan latar depa. Sebab Nabi tahu depa main depa pendalaman, tak ada pendidikan adab yang formal. Jadi depa main kedah kah dengan tak beradab kadang-kadang panggil pun orang panggil ya Rasulullah setengah depa panggil ya Muhammad nah. Nah? kita ada di muka apa kita tengok setengah-setengah orang badui kita jumpa kan tengok depa lagu mana kah no? Nah? kencing dalam masjid apa tu orang badui nah, nah? selalu kalau nabi tengah dok kuliah nabi tengah dok mengajar tiba-tiba ya Rasulullah terus angkat tangan tanya orang terus ni ah selalunya badui nah dan akan tanya soalan plek-plek nah? Bahkan kata riwayat sahabat kata kami kadang-kadang suka bila orang badui main sebab apa sebab soalan mereka tu kadang-kadang soalan pelik-pelik. Kami nak tanya, kami malu. <laughs> eh? Jadi bila mereka tanya, Nabi Ra'i. Jadi kira okey, kami dapat tumpang. Kadang-kadang kita nak tanya panel tu. Tapi soalan tu nampak lagu kita bodoh sangat. Jadi kita simpan. Tiba-tiba ada orang tanya, ah oh, cantik. Ha, lagu tu lah. Ha? Yeah? Huh. Nabi tengah duk mengajar, angkat terus. Ya Rasulullah matasah. Ya Rasulullah bila kiamat? Nabi duk mengajar kan? Nabi tak layan lagi duduk cik, duduk ajak menales sampai sudah baru Nabi kata. Ah, nah, apa nama ni? Aina Sa'il, siapa yang tanya tadi tu? Ah, baru dia Nah, banyak tradis uh, keh-keh orang Badui ni banyak macam tu dan Nabi meraikan depa. Nah. No? Sampai kencinglah masjid tuan-tuan. Nabi tak marah lagi. Nabi suruh sahabat picu eh. jangan duk ligan jangan duk kata apa. Baik tu Nabi punya baik. tuan no? Maka seorang lelaki ni bangkit. Kenapa Imam? Kenapa Anas bin Malik kena sebut Arabi ni? Aku dia katalah faqama rajulun faqala ya Rasulullah. Bangkit seorang lelaki dia kata ya Rasulullah. Boleh tak Imam Imam Anas bin Malik kata waktu tu? Boleh eh. Tapi itu cerdiknya. Anas bin Malik. Ini pun satu bab juga. Tonton kan tengok kecerdikan setiap sahabat. Tengok hadis di parawayat. Antaranya Imam Antaranya Anas bin Malik, antaranya Sayyidina Umar, antaranya Amrullah bin Mas'ud. Kadang-kadang hadis yang ni pun nak bawa tu Ya, cerita tu sekali lagi pelik. Cerita yang miracle. Jadi sebelum orang nak main skeptikal, bab-bab awal dia pun clear siap-siap. Contoh, hadis yang Islam iman ihsan tu, yang Jibril main kat Nabi tu. Cara Siti Nurumak cerita tu, sebelum nak masuk pada hadis, datang seorang lelaki yang rambutnya sangat hitam, bajunya sangat putih. Oh, dia cerita nak bagi orang, eh, siapa ni? Baru dia start dengan, dengan hadis. Nampak? Cerita dik. Anas bin Malik juga begitu tuan-tuan tengok sahabat Nabi. Dia boleh habaq antoi seorang lelaki terus tanya Rasulullah. Tapi apa kesan dia kat kita? Kita yang main kemudian yang tak tahu cerita ni kita akan kata, kau orang ajak juga depan ni Nabi tengah khutbah boleh tanya lagu tu ya. Betul ya? Tapi Anas bin Malik dia orang kelak settle siap-siap dah. Yang tanya terus tu Arabi iaitu lelaki badui. Oh, so kita faham. Lelaki badui memang macam tu. Dan Nabi memang tak marah dia apa. Tengah duk khutbah. Ha? Dalam syarah hadis kata khutbah kedua lah. Ya. Tengah duk khutbah. Terus dia, Ya Rasulullah. Ha? Ya Rasulullah. Ini munada. Masuk di fathah. Ya Rasulullah. Halakal mal. Waja'al ayal. Ya Rasulullah. Habis musnah dah harta benda kami. Mal, harta benda. Tapi dalam hadis ni maksud harta benda ialah binatang-binatang ternak lah. Dan juga tumbuh-tumbuhan, kebun-kebun. Nah, ha? Halakal mal. Wajal iyal. Ya Rasulullah habis musnah dah harta benda kami. Wajaa ah, ju apa? Lapang. Ya. Iyal ni uh, maksudnya semua tanggungan bahasa mudah tanggungan. Habis semua musnah kebun kami binatang kami mati Habis lapak Habis semua tanggungan kami Termasuk anak isteri kami lapak Kami lapak Binatang kami yang hidup sikit-sikit Dia pun lapak Dah agak ayak tak ada Ceritakan Nabi tengah khutbah dan ini kepanasan yang bersangatan tuan -tuan, nah. macam kita lebih lagi kot kemarau yang panjang yang sampai tak ada ayat tu eh. mati habis ya? habis musnah harta benda kami habis lapak tanggungan kami semua ni fadu'ullah halana ya? doa lah untuk doa lah ke Allah untuk kami Diminta minta Nabi doa ya? laki badui ni minta agar Nabi tolong doa ya? Farafa'a <Sighan> yadayhi wama nara fis sama' wama nara fis sama'i fa ah. fawallazi nafsi bi yadihi ma wad'aha wa hatta sara as-sahab amsal al-jibal na ya? maka nabi pun mengangkat tangannya farafa'a <sighan di atas> yadayhi nabi pun mengangkat tangannya na wama nara fis sama' khaza'atan na Baik, maka kata Anas bin Malik kami lihat di langit langit jadi mendung, ya. Dan dia kata aku bersumpah, naf wa fi nafsi bi hadis, aku bersumpah dengan diriku di tangannya yakni Allah, tidaklah baginda meletakkan tangan baginda sehingga awan berkembang seperti gunung. Ya Nabi doa. Ya Nabi doa. Fa rafa'a yadaihi wa mana rafi'i sama khaza'atan fa wallazi nafsi bi yadi ma wada'aha hatta saras sahab amsalul jibal nabi doa kepada Allah ni minta ya ha? doa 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 apa na arisna turun hujan kat kami ulang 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 dan kata Anas bin Malik nabi tak turun tangan dia selagi awan ni dia tak membentuk besar lagu mana gunung ni nah. Ha? summa <Susur> lam yanzil an min barihi hatta raaitul matara dan nabi terus oh berdoa Kemudian Nabi tak turun mimbar selagi Nabi tak tengok hujan. Ini cerita ni. Ya. Maksudnya Nabi meraihkan apa nama ni uh, permintaan sahabat dan Nabi doa terus kepada Allah selagi kita pi uh, intisari cerita ni nah. Kata Anas bin Malik Nabi doa sungguh-sungguh selagi tak naik pokok hujan, Nabi tak turun tangan. Dan Nabi terus doa dan doa dan doa lagi mana tak turun matara hujan, Nabi tak turun mimbar. Maksudnya Nabi tak habiskan khutbah. Ya. Eh. Uh. Baik. Yeah. lam yan lam yanzil an min barihi hatta raaitul matara yatahadaru ala lihyatihi. Sampai aku melihat hujan pun mula menitik-menitik turun meleleh turun dekat janggut Nabi. Tuan-tuan, apa yang seronok mengaji hadis ni, tuan-tuan? Daripada hadis ni, kita dapat take extract buat keluar banyak benda ya, antaranya uh, structure of masjid Nabawi zaman tu walaupun hadis ni tak cerita tapi secara tak langsung kita dapat dah bila hujan turun kena anak kepala Nabi turun sampai janggut meleleh di situ kita dapat gambaran lah macam mana ya, structure zaman itu macam mana masjid zaman tu macam mana dan sebagainya baik maka sehingga aku melihat ayat hujan meleleh ala lihyatih keluar turun ikut janggut Nabi ya lihyatihi sallallahu alaihi wasallam famtirana yawma nadhalik dan hujan pun turunlah menimpa kami pada hari itu turun turun terus hujan turun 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 hujan nah wa minal dan esok tu hujan tak berhenti lagi Sabtu hujan tak berhenti lagi wa ba'dal ghad lusa Ahad tak berhenti lagi hujan nah ha? tak berhenti lagi hujan Walladhi hatta aljumu'atil ukhra. Dan hujan itu terus menerus berterusan sampai the next Jumaat. Jumaat minggu depan pula hujan tak berhenti lagi. Nabi minta. Ha? Kemarau berapa lama, berapa bulan macam kemarau. Mati bih menetang orang sampai tak ada makanan, tak ada ayam apa. Nabi doa sungguh-sungguh ke Allah. Allah turunkan hujan dan hujan turun sungguh sungguh Sungguh-sungguh hujan turun. Sampai seminggu non-stop. Ya. Nah. Yeah. Baik. Bila hujan pula. Mm. Uh, tapi sembang Jumaat kena buatlah. Ha? Yeah? Masa ni bukan hujan ribut petai kok kuat ni dak. Ni hujanlah, hujan. Lah, hujan. Ya. Yeah? Nanti kita akan tengok dalam Uyunul Akhbar li Ibnu Qutaibah dia ada bincang tentang perkataan hujan tu. Lagi saya, saya saya saya, saya akan masuk. Boleh kira lah lepas sungguh baru kan. Maka mai minggu depan tu duduk hujan. Ya, yeah? orang mai pula Main pula orang Arab tadi tu, orang, -orang Badui tu. Ha. ha. Cuma kali ni dia kali ni dia tak kata. Uh, laki ni kata masa khutbah ke bukan dia tak abang ha? Cuma dia kata kat sini, wa qama zalikal arabi au qala ghayruh. Mai Jumaat minggu depan tu bangkit lelaki hari tu ataupun kalau bukan lelaki tu lelaki yang lain. Imam anak anak An An Malik kata. Ha? Tapi Arabi. Ha? Dia tak kata bangkit masa bila? Dia tak kata bangkit masa waktu tubuh ke tak tahu Tapi yang pertama tadi tu bangkit masa waktu tubuh ya? Maka berkata lelaki tu ya? ya Rasulullah Wahai Rasulullah Tahaddamal bina habih untuk habis binaan kami Rumah-rumah kami habis kan Tanah liat pun kena ayak lama-lama Kelai habis ya? Wa ghariqal mal ni apa? Ghariqal ni ditenggelamkan Nah, ini ah, tenggelam habis harta benda kami. Ingat, ya, di kita ada sebut dah kan, mal apa dalam konteks hadis ni? Mal dalam konteks hadis ni ialah binatang-binatang depa, nah, tumbuh-tumbuhan depa. Walaupun mal itu maksudnya harta, tapi dia bukan bermaksud barang kemas bukan. Nah, walaupun perkataan itu maksud macam tu, tapi dalam konteks hadis dia bermaksud uh, adalah uh, mal harta benda depa pada masa tu, iaitu binatang-binatang ternak dan juga tumbuh-tumbuhan depa. Tenggelam habis Ha? tenggelam habis. Sebab tu tuan-tuan bila kita mengaji teks-teks lama termasuklah hadislah walaupun perkataan itu kita faham tapi kita tetap kena tengok tafsir. Kita tetap kena tengok syarah sebab kalau tidak kita akan salah faham. Ha walaupun perkataan itu kita tahu maksud dia. Kalau tidak kita akan salah faham. Ha dan kesalahfahaman itu menyebabkan jadi kesesatan dan sebagainya itu. Dan akan keluar buku hukum yang yang silap dan sebagainya. Karena kita tidak melihat kepada kepada tafsir. Misalnya kurma ajwa. Ha? Yang Nabi kata selamatkan selamat pelindungan daripada sihir itu. Ha? Dalam syarah dia bincang ajwa daripada mana? Dia bincang. Nah. Ha? Ha. kena tengok syarah saja. Dia tak boleh kita terus beli buku Sahih terus kita baca terjemahan, terus kita buat hukum sendiri. Tak boleh. Kita tetap kena tengok syarah dia. Ya, baik. Sambung nah. Maka dia kata Habis binaan-binaan kami Musnah habis Binatang-binatang kami Tumbuh-tumbuhan kami Tanaman-tanaman kami ni pun habis tenggelam Ya Fadu'ullah halana Do'alah ke Allah bagi kami Agar Allah Seluruhkan hujan ni Ataupun menghentikan hujan ni Cukup lah Padar lah Mana? Baik Farafa'a yadaih <tuh> Maka Nabi pun angkat tangan dia Nabi tak kata hari tu pun minta sangat Tak Nabi ra'i Nabi pun angkat tangan Ya faqala Allahumma hawalaina wala alaina ya Allah hujan ni bagilah dia dok keliling kami bukan atas kami Nabi tak suruh berhenti hujan ha? cuma Nabi kata ya Allah bagilah hujan tu dia keliling kami ha haulana ataupun hawalaina wala alaina bukan atas kepala kami itu bukan atas kami ni ya ha? akan atas tempat tinggal kami dan sebagainya. Kami nak ayam Ya, sebab apa nabi tak minta stop? Ha? Ya. Satu sebab hujan adalah rahmat. Hujan itu rahmat. Takkan kita, kita nak minta stop rahmat. Ha? Ya. Tapi kita minta yang baik daripada hujan itu. Ha? Ya. Baik. Dia duduk di keliling kita dia dapat bagi sumber air di keliling kita, dia dapat bagi udara yang sejuk kepada kita dan dia tidak memusnahkan data benda kita dan tidak menyebabkan banjir kepada kita. Maka Nabi doa begitu. Fa mayushiru bi yadihi ila minas saha ila farajat ila illan farajat. Maka Nabi pun tunjukkan tangan baginda, angkat tangan doa tu dan Nabi tunjuk tangan, Nabi dekat awan tu. Maka terbelah awan dalam dalam syarah kata ataupun dalam syarah kata bukan terbelah tu bermaksud apa dia dia puput puput tau tuan-tuan tuan tahu nantang, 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 orang sebenarnya kan dia puput bawa pi ke sana pi nabi buat isyarat dengan tangan ya nabi doa kata ya Allah bagilah hujan ini keliling kami bukan atas kami maka nabi dalam hadis tak sebut isyarat tapi alah hadis kata nabi tunjuk tangan dekat dekat langit awan buka maka dia terbuka pi buka pi kot pi maka hujan tu turun lagi ni hujan memang continuously dia turun ni ya maka dia bergerak pi ya dulu orang tua-tua dulu kata apa ada ilmu tolak hujan bukan ilmu angin macam mana ada kan kalau kena kena baca sekian-sekian ayat pokok hujan naik dah hujan turun tapi dia pergi ke tempat lain kan Allah taala alamlah bila Nabi doa begitu hujan tolak pergi ke tepi ya baik wa saratil madinah mislal Misal Jauhti, usal Wadi, kanat Shahr, dan belum ada seorang pun dari kita yang Maka Madinah pun jadi begemana? Uh, seperti lubang, ha? ibarat lubang Madinah ni bila ada pupuk-pupuk di -pupuk tepi tu. Ya? Maka keluar ayat ni jadi banyak di keliling Madinah. Jadi orang-orang sekeliling yang dok mai Madinah pun dapat benefit kita kat sini. tidaklah datang seorang pun dari mana-mana negeri kecuali mereka juga menikmati kelebihan itu. Ya, maknanya bila kita kemarau tu bukan jadi dekat Madinah saja, jadi dekat merata. Jadi bila Nabi doa, kemudian Nabi doa pula agar dia pergi ke tepi ni maka tempat-tempat lain pun dapat dapat menikmati keuntungannya. Nah, itu yang dikatakan rahmatan lil alamin. Ha, nah, rahmatan lil alamin. Baik soal boleh tak apa nama ni angkat cakap masa khutbah Jumaat ha Tentang nabi khutbah Jumaat tu ha ialah memang dia Arabi tapi kaedah hukum dia macam mana pasal ada hadis sahih bukhari Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Idza qulta li sahibik, bila kamu berkata kepada kawan kamu, dalam khutbah Jumaat kan ansit diam faqat lagu dalam khutbah Jumaat kalau itu hadis sahih Bukhari kalau kamu kata kat kawan kamu dia kamu dia sembang kita baik kita tegur dia suruh diam itu pun lagu ya habis tu tak boleh tegur ah dak ulama kata boleh tegur bukan mengeluarkan suara boleh buat syarat tengok ada kejeli sikit buat apa tu boleh ya, nah, itu tak ada khilaf itu tak ada khilaf tak faham sangat ustaz. Tak faham. Tok katik lah teguk. Ha? Tok katik kadang nak berguling depan ni. Dia duduk baca watak ya? Tak ada dia. Ya. Tok katik kena boleh komunikasi dengan jemaah dari segi macam tu. Apa dalil dia? Adi ni. Sagi saya tunjuk kat mana nak keluar dalil dia. Baik. Ha? Kan bila mana kamu berkata kepada kawan kamu ansit wal imamu yaqtub dan imam dalam keadaan duk khutbah faqat laqa dan laqa Ya, baik. Okey ustaz, cakap tak boleh. Lara. Mai boleh tak? Oh, ha, banyak orang mai wasat dalam khutbah. Ya. Ha? Dalam hadis sahih Muslim Nabi kata, Waman massal hasa faqat lara." Siapa yang dok main batu masa imam duk khutbah, khatib duk khutbah pun lara. Kau yang lain. Tapi boleh relate. Nabi tak katalah siapa mai wasat kan? siapa main batu sebab dulu kan uh, tanah jadi ada batu-batu jadi duk du, sama dengar khutbah duk galit duk duk du, kaya kejis batu main-main main-main. kaya batu tu lara juga. Kan? Maka kaya kepada main batu tu masal hasa sentuh pegang main batu maka duk sentuh kaya-kaya WhatsApp pun lara juga. Dia boleh kaya dengan komunikasi yang tadi tu. Qala li kata kepada kawan dia two way communication dan juga sentuh sesuatu. Dari ha. sini macam mana ustaz? Azan ke tak? Baik. Baik. Daripada kaedah itu juga orang bincang. Salin nota boleh tak? Sebahagian ulama kata tak boleh salin nota. Bukan tak boleh jadi dosa tak, tapi keutamaan masa khutbah dengar. Kuliah pun tak salin nota, tiba-tiba khutbah ada buat kerja salin nota. Tak kena. Kan? Ha, khutbah dengar. Sebab salin bukan bererti dia fokus. Salin bukan bererti dia betul-betul anak nota dah. Salin ber... sebab kadang-kadang kita dua kali salin, kita terlepas hak puan tu. Sebab tu setengah orang tuan-tuan, saya zaman belajar tu ada seorang lecturer saya ni profesor dia. Dia tak bagi kami salin. Bagus ya, kami seronok ah. time kelas saya jangan salin. Dengar ya. Kita ini malas salin lagi seronok kan. Tapi betul tuan-tuan, rupanya kita memang dapat tangkap semua Dua jam kelas dia tu, dua jam kita dapat tangkap cara dia sampai tu. Cara dia, mereka pedagogi dia lah, dia pandai lah. Kita keluar kelas, kita ingat oh, boleh ingat. Saya duduk doa teringin nak jadi lagu tu. Kau saya dah jadi dah, macam tuan-tuan siapa pun tak salin ni. Kan? Ya? Kalau kita boleh ingat, tuan-tuan, ada ulama' dulu, dia pun memang tak setuju salin. Ha, saya sebut macam tuan-tuan. Imam Ramuhur Muzi, sebut dalam Muhadisul Fasil, Bain rawi Wal Wa'i, ada dua kategori ulama'. Satu kategori dia pro kepada apa-apa pun hadis kena salin. Ada satu lagi kategori ulama kata tak boleh salin. Pasal tradisi dulu tak ada salin. Ada. Ah, ha? so saya rangi dua, -dua lah. Tak apa, tak ada masalah lah. Terusnya, jangan dua dengan tak mau main lah bulan depan. Ha, main tak apa. Sebab perbezaan itu biasa. Dulu ada ulama tak setuju dengan salinan. Bahkan sebelum dia meninggal, dia suruh bakak ha? kita dia. Ya. Dia dia panggil dufinal kitab. Kuburkan kitab. Sebelum dia meninggal, bakak kitab ataupun lempak dalam laut ataupun musnahkan kita depa. Pasal apa? Pasal depa takut kalau meninggal esok nak tanggung mana tu. Takut jadi fitnah, takut orang pi edit kita depa ataupun orang salah faham tulisan depa, orang akan cerca depa ataupun dia akan dipotong jawabkan depan Allah, maka dia tak, tak mau. Ya. Uh, imam kita apa nama ni? Syekh Idris Al-Marbawi almarhum. Baharul Mazi kan? Tentu kalau ada yang versi yang original ya, Jawi asal tu tuan buka jilid pertama depan sekali tuan, tuan baca. Apa Syekh Idris Aman Bawi kata? Ya Allah, mudah-mudahan kitab ini jadi hujah kepada aku bukan ke atasku ya Allah dia kata. Oh, bagus. Dia tidaklah dengan dengan mendabiknya kitab saya tulis kitab ini saya research sekian-sekian saya ni tak ada. Mudah-mudahan ini dah terlepahlah lah saya. Beda saya sebagai orang ada ilmu untuk saudara-saudara Islam semua saya, janganlah kitab ini jadi hujah ke atas saya. Tapi jadilah kitab ini hujah bagi pihak saya. Kan Quran juga begitu hujjatul laka au alaika kata Nabi. Peguam bela kita ataupun peguam cara kat atas kita yang mana satu? Saya duk saya do kuliah ni. Ya Allah mudah-mudahan kuliah saya ini jadi kebajikan kepada saya dan tuan-tuan juga Allah. janganlah kuliah saya ini jadi asbab saya kena azab, saya tak mau. Sebab walaupun saya buat benda kuliah tapi saya tak mau kuliah saya ini jadi asbab azab kepada saya. Tapi mudah-mudahan kuliah saya ini jadi asbab pahala kepada saya dan juga tuan-tuan mudah-mudahan. Walaupun kita buat benda yang baik tapi di dalamnya itu kita isi lagu mana? Niat kita lagu mana? Takut tuan-tuan. Takut, oh. takut. Saya boleh lajak sampai berapa? Pergi hey, ke ni. Sampai pagi ha? hadis ni nah. Hadis ini ada dah nak perbincangan dia. Baik. Okey. Jadi perbuatan-perbuatan lain ni masuk khutbah tak boleh. Nah? Ha? Baik. Tapi lagu mana orang mai lambat Khotib tengah khutbah Dia nak duduk terus ke Dia nak semayang dulu Haa Tuan Tadi Ustaz kata Semua perbuatan tak boleh Betul Melainkan Semayang Sunat dua rakaat Kena semayang dulu Haa Walaupun dia sampai dah lewat Imam duduk khutbah dah Hai Kena fokus Tak apa Semayang dulu Pasal apa Pasal ada hadis yang lain Seorang sahabat Nabi nama Sulaik. Sulaik Al-Ghattafani. Dia orang berada Bani Ratafan. Satu hari Nabi duduk khutbah dah. Dia masuk lambat. Dia memang dia duduk. Nabi kata, Ya Sulaik, kum. Fal yarka' raka'atain. Bangun. Semayang dulu dua raka'at. Baru duduk dengan khutbah. Itu, hadis tu jadi jadi apa? Dalil apa? Komunikasi kan? Khatib nampak ada benda korang. Dia tengok direct. Yang tadi pun. Khatib nampak. Ada orang mengadu kat khatib. Maka khatib respon direct. Haa? Daripada dua hadis ni, kita boleh extract buat keluar apa? Khatib, dia tidaklah membaca khutbah semata-mata. Sebab, seba, se, kalau ikut tuan-tuan, kita khatib ni berkhutbah. Bukan membaca khutbah. Habis tu, apa yang jabatan agama buat ni salah ke? Tak salah juga. Sebab, dia pun nak kontrol. Kalau dia pun tak sediakan teks ataupun panduan, sekejap lagi dia cerita macam-macam pula, lagi haru. Jadi, tak salah jabatan agama. Ya? Dan kalau khatib itu, dia boleh berkhutbah spontan, spontan dan tidak menyentuh benda-benda yang sensitif dan benda tu memang memang boleh lagi sampai kalau saya silakanlah ya dan dia merespon dia ada khutbah di depan budak dok berlari ni orang lain tak boleh tengok pasal lorok dia boleh tengok ah ha? dia khutbah dulu lah orang sembang orang sembang orang dok khutbah lah luar dok isak rokok amam ni dia boleh panggil ha ataupun respon dia tak boleh aku tak boleh fokus aku nak fokus dia tengah duduk khutbah masjid terbakar Teruklah dah atas ya, ni tak boleh berhenti ya. Duduk diam situ. Tak. Boleh. Baik. Habis tu orang pula macam kes badui tadi tu. Adakah dia special case? Dia seorang saja boleh pi mencelah tengah khutbah. Kita yang main kemudian tak boleh khutbah. Tak boleh mencelah ke? Lah. Ini juga jadi perbahasan ulama. Ini saya buka dalam syarah. Dalam syarah kata berdasarkan hadis ini. Wafi wa hadis berhadis ini. Masyru'iyatu istisqa Isna'a khutbatil jum'ah Yang pertama kita boleh dapat Boleh uh, apa, masyru, Boleh di sudut, di sudut, syariah kita Boleh doa istisqa Istisqa is, Istaf'ala ni isim ni Isim minta ya? Boleh minta hujan Boleh doa minta hujan dalam khutbah Jumaat ah. Boleh ya? Baik uh, sebab Uh, kalau bukan hari Jumaat kan kita buat semayang isi Ada khutbah isi pula. Eh? Ha? Ada, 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 ada semayang isi Baik. Boleh minta doa kutubah, uh, dalam khutbah kedua doa minta hujan. Baik. fihi. lagi. Mashru'iyatul Masyru'iyatul kalami ma'al imam fi khutbati lil hajatil wa darurah. Boleh. Habak dekat khatib. Yang ni rare sikit ni. Tapi sebut dalam syarah hadis begini. Ya. Boleh habak dekat khatib tengah khutbah Dalam keadaan yang hajat yang darurat ya. ha? Tapi darurat tu pula bukan kerja kita nak ukur Dia ada darurat dia, dia ada indikator dia Darurat ni tu pun tuan-tuan kalau tak, kalau tak cegah, hilang nyawa ha? Ha, Antaranya Tak cegah, hilang keturunan Tak cegah, hilang agama Contohnya kan Jadi Itu kategori darurat kalau setakat kita nak, nak angkat tangan tu ketik, Suruh uh, habak apa-apa kan Tak jadi ya ha? ha? Dia benda yang uh, Daruriyat ni yang Dia tak bengkit habak, Habis mati seorang Ada orang duk getung diri kat atas masjid Tengah duk kutubah Dia kena habang contohnya ya? Ha? Ataupun Masjid nak runtuh dah Duk bunyi kurang-kurang Dia nampak Dia sedang Tapi tu ketik duk, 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 duk kutubah tak sedang lagi eh? Dia boleh habak masa-masa tu ha, Ini contoh-contoh saya begini tak berlaku lagi kot Tak tahulah kot berlaku ke depan-ke depan kan Orang kita jangan dia tak boleh ya, bang. Tapi dalam ni kata apa? Darurat dan darurat pula indikator dia yang saya kata tadi itulah buka dalam uh, apa nama ni kita kita fikir dia sebut daruriyat ni apa dia? Ya, dia itu dalam uh, apa nama ni apa dia ada daruriyat, tahsiniyat, hajiyat kategori tu. Maqasid syariah kan? Ha, dia ada perbezaan itu daruriyat apa? Ha, apa? tahsiniat apa. Bila kita faham benda tu tuan-tuan, baru kita tak bergaduh. Saya bagi contoh. Tutup aurat apa? Wajib tak? Tuan-tuan. Bagi tudung wajib tak? Tuan-tuan macam -tuan, takut lah nak jawab. Wajib tak? Wajib kan? Tutup aurat wajib kan? Wajib. Baik. Tapi dalam kategori makasih syariah, dia bukan baru dia. Dia kategori tahsiniat. Habis itu tak wajib, tak wajib lah. Itu bab lain. Itu bab hukum. Ini bab makasid. Tudung dia kategori tahsiniat. Pelengkap. Dia kata dia tiga prioriti ni. Dia nombor satu utamakan daruriyat. Kedua hajiat. Ketiga tahsiniat. Bila mana tudung jatuh tahsiniat. Adakah dia tak wajib? Dia wajib. Kenapa pakai tudung? Orang kerat sekarang video ni nanya orang saya. Kenapa pakai? Cuma. Kena tutup orang lah. Sebagai contoh bukan kena tudung. Orang Baik. Bila dia bertembung dua tu. Masa tu tuan-tuan nampak perbezaan dia. Bila dia bertembung dua tu. Contoh. Uh, seorang. Saya Mana saya nak kata. Ada uh, kita. Perempuan kita sakit. Masuk hospital. Kena bedah perut. Doktor perempuan tak ada. Doktor lelaki lah. Ya. Kalau tak bedah dia mati. Tapi dia kena buka aurat dia. masa ni benda ni pakai. Nak pakai doruriat. Ya, tah, uh, hajiat, tahsiniat. Mana main dulu? Daruriat dulu betul, betul tak? Tak tak bedah dia mati. Maka masa tu boleh lah. Selok sikit. Ha, tu maknanya dia bahagi ikut tu tu. Ha? Di sudut uh, kena pakai memang kena pakai. Itu bak lain. Ha? ha? baik, clear. Baik. Yang kedua uh, itu yang kedua, yang ketiga saya kena berhenti dah apa? 5 minit lagi eh? Ya? Boleh. Uh, okay. okey. Uh, tu saja lah. itu je Ah okey. masyru'iyah ila is, masyru'iyatul istisqa satu uh, dalam khutbah dan masyru'iyatul kalam ma al imam fi khutbatil lil hajah darurah kedua ya baik sebagai penutuplah saya tutup ah apa kita boleh ambil lagi hadis ni daripada untuk kita hari ini baik dalam hadis ni juga dia ajak kepada kita bila kita jadi musibah apa-apa Zaman Nabi minta kat Nabi lah Minta Nabi doa kat Allah Tawasul dengan Nabi tu Minta Nabi minta kat Allah Benda lepas-lepas tu lagu mana Lepas Nabi tak ada lagu mana Adakah kalau kita buat juga jadi bina'ah oh? Ha, kita bincang Baik Dalam kitab Uyunul Akhbar Libni Qutaibah Yang ada Imam Ibn Qutaibah lah Dia ada bab khas benda ni Dalam bab doa jilid kedua Imam Ibn Qutaibah Bu'umai Satu riwayat kisah yang lebih kurang macam ni. Ibnu Qutaibah cerita, nah, ha? dia, dia dia bagi senarai sanad lah. bukan jaduk zaman tu dah. Ya. Ha? Dia kata pada zaman Syedina Umar, ha? pada zaman Syedina Umar pernah berlaku sekali lagi banjir macam tu, eh, kemarau macam tu. Ha? Pernah berlaku sekali lagi kemarau yang sangat panjang macam tu. Saya ada saya ada simpan dalam telefon nanti saya buka sekejap jadi panjang. Jadi saya ringkaskanlah nah pernah berlaku macam tu. Saya ada PDF dia tapi saya baca nanti jadi panjang. Saya ringkaskan. Baik. Zaman Syedina Umar pernah berlaku kemarau yang lebih kurang macam ni. Panjang, ramai yang apa, banyak binatang mati. Tak ada contoh stroke apa, saya tak tahu. Tapi banyak binatang mati, tumbuh-tumbuhan tak jadi, orang pun lapak, dahaga dan sebagainya. Susah. Bila orang adukan benda ni kepada Syedina Umar, kita tengok. Kehebatan para sahabat. Sayyidina so, Umar panggil semua sahabat-sahabat yang masih hidup zaman tu bincang. Kita nak buat apa? Ka'ab bin Malik bagi tahu Zaman Nabi dulu, kita minta Nabi tolong doa. Lah Nabi tak ada dah. Jadi kita kena cari seorang. Minta dia tolong doa. Ha, nah. Minta dia tolong doa. Ni kita kemarau ni boleh buat aku tu tak? Boleh eh? Buat tak boleh tak? Ha? Cari seorang yang kita harap kita sendiri pun doa juga. Ni maksudnya yang kita nak kita put trust dekat dia. Yang kita yakin doa dia insya-Allah. Ya. Yeah. Maka depa pergi cari siapa tuan-tuan? Masa tu masih hidup, depa pergi cari Abbas. Abbas ni siapa? Pak su Nabi, pak saudara Nabi yang bongsu. Bapak bongsu ke? Eh, bongsu. Ya. Yeah. Abbas ni orang yang wajah dia lebih kurang Rasulullah antara orang yang muka lebih kurang dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Ja'far bin Abi Talib Abbas juga antara muka yang lebih kurang dengan Rasulullah Abbas ni isteri dia Ummu uh, Fadl ataupun kita kata Lubabah bin Haris binti Haris dia antara yang awal masuk Islam ya hatta ada yang kata dia dulu baru Abbas memanglah Abbas ni jadi pertelingkah jadi khilaf pasal Kailah ulama kata adakah Abbas masuk Islam awal tapi dia rahsia kan? Ataupun memang dia masuk lambat. Tapi Lubabah -luba awal. Umul, har umul Fadl. Dia menikah diorang, dia orang daripada anak. Antaranya Fadl lah. Fadl bin Abbas ni. Siapa dia? kena kenal tu kan? Fadl bin Abbas ni lah yang turun lahat. Waktu turun jenazah Rasulullah. Yang uruskan jenazah Nabi. Dua orang. Siapa dia? Fadlu bin Abbas dengan Sayyidina Ali. Nah, ha? Jadi Fadlu bin Abbas ni sepupu Nabi lah. Anak uh, Abbas. Selain selain itu siapa lagi anak Abbas? Abbas? Sayyidina Abbas? Uh, Ubaidullah, Ubaidullah Qasim dan Amrullah bin Abbas ha? Amrullah bin Abbas ni Alim lah uh, Mufti dalam kalangan sahabat lah ha? Amrullah bin Abbas ni Tentu ikut mazhab syafi'i kan ya, kita kan ha. Mazhab syafi'i dia punya Dia punya direction dia towards Amrullah bin Abbas ha? Mazhab Maliki direction dia towards Abdullah bin Umar Mazhab Hanafi direction dia towards Abdullah bin Mas'ud Mazhab Hamali directional towards Abdullah bin Amru bin Al-As. Itu kaedah dia. Jadi jangan risau. Kita ikut mazhab, kita tak terlepas sanad tu. Dia dia bawa kepada sahabat, dia bawa kepada Rasulullah juga. Nah, ha? baik. Boleh yang anak 7 minit dulu nak habis cerita ni ya. Maka depa buat Sayyidina Umar, geng-geng delegasi ni bawa ramai-ramai geng-geng kabinet ni pilah jumpa Al-Abbas, bukan Abdullah bin Abbas ni, Al-Abbas sendiri, bapa saudara Nabi. Dia hidup lagi. Nah, ha? dia hidup lagi dia panjang umur dia dia dia, dia meninggal 32 hijrah. Pi di rumah dia Sayyidina Umar minta wahai Abdullah bin Abbas, pak su Nabi, pak saudara Nabi tolong doa sat kat kami ni. Nah, kemarau lama ni tak ada ayat kan. Adakah doa pula? Adakah doa Sayyidina Umar tak mampu Tuan-tuan, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar manusia kedua paling mulia lepas Nabi dan Rasul. Tuan, -tuan penghulu kita dalam syurga, Sayyidina Umar. Nabi kata, selain Nabi dan Rasul tolak tepi, manusia umum ni selain Nabi dan Rasul, semua kita ni dulu dan akan datang, tok penghulu kita dalam syurga, dua orang ni. Abu Bakar dan Umar. Kemah lah tuan-tuan. Sena Umar ni jalan dia lalu, setan tak tak berani lalu dah. Kita jalan kita lalu, setan bawa roblox saja. Kan? Kemah. Itu pun dia menghormati. Ha? Maka tawaduk dia lah kan nah, saya kita pun tahu saya nak mesti doa punya saya nak mak tuan-tuan alah tuan-tuan pun tahu sungai nil tak berjalan dia bagi surat dah lempaklah sungai nil kata kak amrun bin al as -Ah, kan lempaklah sungai ni. berjalan sungai ni. pemimpin kita lah jangan suruh dia lempak surat kotak sungai kita kan nah, jangan bukan kata kita nak rendahkan depa tapi jauh dengan saya nak mak ya nak laku gempa bumi saya nak ketuk tongkat diam diam bumi Nah, jadi tak, tapi itu pun Saidina Umar bila berlaku kemarau zaman dia, jom jom kita pergi cari Abbas. Jom tengok. Ha? Ha. Itu tawadhu, dia tak rasa dia paling mulia. Perasaan mulia diri inilah yang paling membunuh sebenarnya tuan-tuan. Bila kita rasa kita lebih pada orang, cepat-cepat istighfar pada Allah. Jangan kita rasa kita lebih pada orang. Hatta kita rajin main masjid, kawan kita tak main. Jangan kita rasa dia kurang pada kita. Kita tak tahu apa amalan dia yang tersembunyi. Tuan-tuan, ha? kita tak tahu. Baik. Hatta saya duduk depan. Saya tak leh rasa saya pandai pada tuan-tuan. Depan sini ni, saya rasa profesor buat ramai ni. Saya tak tahu ni. Doktor-doktor apa semua ni. Ya. Dan ni masing-masing ada amalan. Saya main ni mungkin tak ikhlas, mungkin ada, ada sebab kamera. Tapi tuan-tuan main ikhlas kerana Allah. Tuan-tuan jauh lebih besar daripada saya. Ha? Baik, sambunglah sikit dah sikit-sikit. Maka saya nak jumpa Abbas minta tolong doa. Saya nak saya nak Abbas kata apa? Dia tuan kat tengah dia kata, "Persiapa hangpa minta aku tolong doa?" Adakah sebab kedudukan aku dekat dengan Rasulullah Adakah sebab aku bapa saudara Nabi? Ya, dia meminta minta abah saudara. Maka tuan-tuan, ayat Saidina Abah ni saya kena kena buka sikit saya nak nak nak, nak, sikitlah. Ya. Ayat saya tak apa. Saya Saidina Abah kata apa? Ayat ni menarik. Masa orang suruh dia doa tu, dia kata, kata cantik Dah ya. aku juga. Dak. Allahumma innahu lam yanzal bala'un illa bizzambin wala yukshaf illa bitawbatin Ha, sedap eh? Kan? boleh buat status. Dia angkat tangan dia kata ya Allah, tidaklah turunnya bala melainkan dengan dosa. Tidaklah terangkatnya bala melainkan dengan taubat. Ya. Lam yanzal uh, balaun illa bi dhanbin wala yurfa uh, balaun illa bi Dia angkat tangan terus dia kata ya Allah, tidaklah turun bala melainkan dengan dosa. Dan tidaklah terangkat bala melainkan dengan taubat. Aku ini depa sangka aku ni mulia sebab nama aku dan keturunan aku. Sedangkan ini ni di kata Lanina saya tersembah tu. Ya Allah, aku persembahkan tangan aku yang penuh dengan dosa ini kepadamu ya Allah. Memohon agar sebab depa harap kepada aku. Bukan sebab aku mulia, tangan aku ni penuh dosa, aku aku tak dah ni ya Allah. Tolonglah turunkan hujan pada kami. Itu pun bukan sebab aku paling mulia, sebab depa harap dan aku tak mau hampakan harapan orang. Maka aku doa Tuan-tuan tak dan amin hujan turun Nah, ha? Ini dalam Qayyunul Akbar Li Ibn Qutaybah Dalam bab doa Jilid kedua muka surat 305 Berlaku Dan itulah yang berlaku Pada era-era sesudahnya Banyak lagi lah kisah lain ha? Maksudnya tak salah Kalau kita berlaku apa-apa musibah kemarau Musibah pandemik dan sebagainya kita nampak satu dua orang alim, tak ya tak tak mesti dia ulama. Tak mesti dia tok guru kalau dia tok uh, apa nama ni tok siap masjid tapi kita kenal dia. Kita tahu dia mai pukul 3 pagi masjid, dia semayang dulu sampai subuh. Dia buka lampu kipas semua, dia yang kutik tik cicak. Berceramah kadang-kadang mai dia tak peduli tik cicak, dia peduli meja dia. Ha? Tapi tok tok siap ni yang ansang yang tak didendangkan jauh lebih mulia kadang-kadang minta kat dua tiga orang yang kita yang kita kenal kita pun tahu eh. minta tolong doa saya ha? ni kita duk musim kemarau dan sebagainya ni minta cari orang soleh ya minta tolong doa kepada Allah Subhanahu taala sebab doa silahul mukmin doa itu senjata orang um beriman ha? Ya? jangan pernah jangan pernah skeptikal dengan doa ya? doa adalah satu senjata yang paling kuat Jangan pernah hilang satu inci pun keyakinan kita terhadap doa. Doa disertai dengan keyakinan yang Allah akan makbulkan dan Allah sangat suka hamba nya meminta kepada dia. Ah, lupa. Sebab tu hadis tadi ni bila Nabi minta turun hujan lebat, kalau turun hujan lebat turun kan. Pasal apa? Pasal Allah suka hamba dia meminta kepada dia agar kita minta lagi. Allah bagi slow sikit, bagi piti-piti sikit, minta pula, minta pula dan minta pula. Bukan Allah tak faham, Allah faham. Tapi Allah suka pada hamba yang suka meminta kepada dia. Minta kepada Allah. Minta kepada Allah bukan pada manusia. Wallahu ta'ala alam tuan-tuan. Tuan-tuan ha, rasa okey. Kita akan sambung bulan depan. Hadis yang seterusnya pula. Kalau tuan-tuan rasa perlu untuk ada rujukan. Nanti saya tinggal ke Ustaz Anas. Ustaz akan putus tit. Kalau tuan-tuan rasa tak apa lah Ustaz. Kami nak dengar saja. Pun saya tidak ada masalah. Dan saya saya okey. Saya tidak ada masalah. Setengah orang dia suka. Dia selesa nak dengar saja. Pun okey juga. Nah ha? Kalau tuan-tuan rasa macam tak maulah. Simpan buku takut hilang. Takut terpijak apa. Tak apalah main saja pun tak apa nah saya saya mengharapkan agar bulan-bulan depan lagi ramai pada ni nah ni pun dah ramai dah saya harap ramai lagi bawa anak-anak nah bismillahirrahmanirrahim Allah razuqna fahman nabiyin wa ifdal mursalin wa malal malakatil muqarrabin wahdina fi dayatil arifin rahmatika ya arhaman rahimin walhamdulillahirabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh